Assalamualaikum. Ni makan dengan ustaz. Ustaz. Saya ambil buah pula. tapi alam ai ustaz jangan buat. Woi. Waduh. Dia buka dah. Ingat ustaz gigit tu. Bau nak kagum. ni abang semua sahabat-sahabat, tapi ni kita jumpa. Nasib baik jumpa, nak balik jumpa. Okay. Ini pasal apa Ustaz? Nama dia? Syai Barat. Ini tempat dia apa? Syarik Korban. Syarik Korban. Okey, Syarik Korban. Memang terkenal, Bet. Dekapin, pegang. Ini pegang. Baik. Apa-apa?